Salam sejahtera dan salam Malaysia Madani kepada semua rakan pembahasan dan pencinta ilmu. Sebelum itu, izinkan saya memperkenalkan diri. Nama saya Fanny Kejoyal Ana Herikusai. Saya merupakan pelajar tingkat tiga dari SMK Luar Bandar Miri. Kod sekolah saya ialah YEE4401. Saya merupakan mewakil pertandingan bicara pupuk bagi kategori bahasa Melayu sekolah menengah. Hobi saya ialah membaca buku dan berpidato. Pada hari ini, saya amat teruja untuk berkongsi tentang sebuah buku yang menarik berjudul Siri Pokal Sekolah Padang yang dikarang oleh Mas Nira. Buku ini diterbitkan oleh Open Bridge Publication Sendiri dan Berhad pada tahun 2023 dan, dan mengandungi 111 halaman. Buku ini memuatkan tiga kisah fiksyen menarik yang berjenis seram yang berlaku di padang sekolah. Salah satu kisah yang menarik yang akan saya ulaskan ialah kisah pertama yang berjudul Gerangga. Cerita ini mengisahkan watak utama Zarif yang merupakan ketua ahli persatuan silat di sekolahnya. Di sekolahnya, terdapat seorang tukang kebun yang Pak janggut yang tidak sukakan dirinya berkawan dengan cucunya yang bernama Mawar. Mawar juga merupakan salah seorang pelajar di sekolah tersebut. Zarif sangat rapat dengan pengawal kesempatan di sekolahnya yang bernama Pak Kazar yang dianggap sebagai bapa angkat. lagi, Pak Kazar menasihati Zarif untuk menjauhi Pak Janggut kerana banyak cerita misteri di sekolah itu terkait dengan nama Pak Janggut. Pak Janggut yang berbawa tekan bengi segera mengeluarkan lagi dawat itu. Zarif sering bermimpi tentang seorang lelaki tua bersama ular hitam yang menyebabkan hidupnya tidak keruan. Tambahan pula, apabila beberapa orang pelajar di sekolahnya itu mengalami kerasukan Pak Janggut juga meminta Zarif untuk pindah sekolah kerana dialah punca masalah kerusakan di, di, dalam sekolah itu. Zarif pun bahawa dia dia ada sebenarnya beliau ialah waris emas yang keturunan pendekar damar kepada Pak Kazar. Kemuncak cerita ini bermula apabila Mawar sendiri yang mengalami kerasukan. Zarif dan rakan-rakannya yang lain membantu Pak Janggut menyerahkan Mawar semula. Semasa dirasuk, Mawar ada memetik nama Pak Kazar Hal ini membuat Pak Janggut dan Zarif tertanya-tanya Perkaitan antara Pak Kazar dengan jin yang mengganggu mawar. Zarif berasa heran kerana selama tiga hari berturut-turut Pak Kazar tidak turun bekerja. Rupa-rupanya Pak Kazar muntah darah. Semasa hari kejadian mawar kerasukan. Hal ini kerana Pak Janggut mengembalikan semula serangan ilmu hitam itu kepada tuannya. Pak Kazar yang malu atas perbuatan yang mengaku bahawa beliau yang berniat jahat untuk mengguna Zarif semasa di bengkel kemahiran hidup kerana ingin menguasai emas gaib yang terdapat di padang sekolah itu. Selain itu, beliau juga lah yang menghantar jin jahat itu untuk merasaki mawar agar mencelakakan Zarif dan Pak Janggut yang dianggap sebagai penghalang misi yang itu. Zarif memaafkan Pak Kazar kerana sudah menganggap Pak Kazar sebagai bapanya sendiri. Sejak dari itu, hubungan Zarif dan Pak Janggut semakin erat Pak juga meminta maaf kerana bersangka buruk dengan Zarif sebelum ini kerana Zarif dikari oleh sosok lelaki tua berbaju putih itu. Pengajaran daripada cerita ini ialah kita haruslah bersangka baik dengan orang lain. Hal ini kerana prasangka buruk selalunya berakhir dengan fitnah yang merenggangkan hubungan. Selain itu, di dalam kebanyakan agama, menganjurkan pengenangnya untuk percaya dengan kujudan makhluk seperti malaikat, jin, iblis dan syaitan. Namun, kita janganlah terlalu taksub dengan kepercayaan ini sehingga terikut-ikut dengan ajaran sesat seperti mengamalkan imam hitam. Akhir sekali, kita perlulah menenang diri untuk meminta maaf meskipun kita lebih tua kerana meminta maaf lebih mulia daripada memaafkan. Pada pandangan saya, buku ini mempunyai kelebihan dari segi jalan ceritanya yang begitu jelas dan mudah difahami meskipun kurang grafik dan gambaran, jalan cerita ini mampu membawa pembaca ber berimajinasi tentang kejadian dalam cerita ini. Sekian, terima kasih.